sebagai sebuah kerajaan, pimpinan saya, saya bagi jaminan bahawa hak kebebasan beragama dan rasa hormat kepada mereka yang beragama lain termasuk beragama Hindu akan tetap dijaga dan dipelihara oleh Kerajaan Barisan Nasional kita. Saya telah umumkan peruntukan 50 juta untuk SEDIC iaitu pembangunan sosioekonomi, 50 juta untuk pinjaman tekun, 50 juta untuk penyelenggaraan dan baik pulih sekolah Tamil dan inisiatif 1.5 bilion unit tambahan amanah saham Satu Malaysia telah pun dilancarkan oleh Datuk Seri S. Subramaniam baru-baru ini dan saya dijadual untuk melancarkan pada bulan Februari ini skim pelaburan khas untuk kumpulan B40 di kalangan masyarakat kaum India di mana skim pelaburan ini akan menambah simpanan kepada 100,000 isi rumah dari kumpulan B40 kaum India. Usaha ini adalah usaha yang berterusan, work in progress. Kita tak boleh sampai kepada matlamat kita in just sehari dua. It cannot be achieved in a matter of one or two days. But I want to assure you that with the BN government that I'm leading, there is hope for all of us. Kita bukan cakap orang Melayu kata omong-omong kosong saja. Ataupun dalam bahasa Tamil, veti pechu. Tetapi kita ni nijem ataupun kenyataan. We will deliver whatever we promise to all Malaysian. Inilah jaminan Kerajaan Barisan Nasional kita.